Lantik ahli keluarga sebagai calon lumrah politik, Saifuddin. Alur setar penglibatan ahli keluarga sebagai calon dalam pilihan raya disifatkan sebagai kelaziman dan situasi itu berlaku kepada semua parti politik termasuk Parti Keadilan Rakyat dalam kurungan PKR. Setiausaha Agong, PKR Datuk Seri Saifuddin Ismail berkata, parti itu sudah lama berdepan tuduhan mengamalkan nepotisme sejak 1999 lagi. Menurutnya, ia bukan tuduhan baru yang dilemparkan dan parti itu tidak mempunyai halangan mengangkat ahli keluarga sebagai calon asalkan mereka berpotensi untuk menang dan mahu berjuang bersama parti. Dalam politik negara, hal seperti itu sudah dianggap satu kelaziman. Semua parti ada. Dalam UMNO ada, PKR, PAS termasuk Bersatu pun semuanya ada. Kaitan ahli keluarga itu lumrah. Apabila istri dan anak Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dipilih sebagai calon pilihan raya, itulah tuduhan dilemparkan ketika Anwar dipenjara Datuk Seri Dr. Wan Aziza, Wan Ismail dan Nurul Ijah, Izah dicalonkan namun rakyat yang buat pilihan. Saudara marah manapun, kalau rakyat tolak, tolak juga. Katanya dalam sidang akbar di Pejabat Majelis Pemimpin Negeri dalam kurungan MPN Keadilan Kedah pada Selasa. Hadir sama calon Pakatan Harapan dalam kurungan PH bagi Dewan Undangan Negeri dalam kurungan DUN Sukah menanti Datu Zamri Yusuf. Saifuddin berkata demikian ketika mengulas tindakan mencalonkan Muhammad Firdaus Johari yang juga anak kepada Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul sebagai calon PH di kerusi Dewan Undangan Negeri dalam kurungan DUN Gurun. Menteri Dalam Negeri itu tegaskan amat merugikan sekiranya individu berkelayakan dalam PH dipinggirkan semata-mata disebabkan mempunyai pertalian keluarga. Kalau tak meletakkan calon yang baik seperti Muhammad Firdaus di kerusi yang dianggap boleh menang kepada parti, rugilah. Johari mempunyai beberapa anak yang bagus, 7 orang dokter